Dia ada dua sequence. Oh, misalnya this one. Faham? Cuba. Sorry? Keujuan cakap kena ketuk dua-dua. Betul. Oh. Okay. Cuba lagi yang chapter 3. Cikgu yang chapter mana? Lah, macam cikgu mention chapter 3. Yang atas sekali tu beat. Beat buat yang ni empat. Yang ni empat. Empat. Ni empat kan. Ulang tiga kali dalam satu kotak. Tiga kali. Siapa tu? Kau pula. Lagi. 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 Ulang. Ulang. Ulang sampai habis. Ulang. Ulang lagi. Okay. Lepas tu fill in. Fill in. Fill in tak lah. Fill in. Fill in tu which one? Yelah. Tak. Tum. In. Macam ni. Tak salah cara dia main. Tapi rentak dia kasi. Jangan tetap tutup. I mean kalau adik nak buat pun boleh juga. Cuba. Okay, cuba lagi. Cuba lagi ni sekali. Lepas tu masuk dengan fit in. Lepas tu ketuk dengan simbol. Fit in. Tak. Chapter 4. Ini ketua dulu. Bukan chair. C stands for crash symbol. Ni symbol. Chapter 4 pula. Ya betul. Tak. Dia. Okay. Mari cikgu demonstrate sikit. Dia simbol dengan bass drum. Set 4 yang mana? Lepas tu yang ni it is me. Lepas tu yang ni kena fill in. Macam sama yang adik buat dalam chapter 3. Aku nak buat lah. Fill in pula boleh. Boleh? Cuba kan? Boleh? Silakan. Dua. Dum. Mana tak?